viral viral. Dia silap tip tu. Ha. Dah kita dia kelepas tu. Tu pun lepas kat situ pula. Aduh. Lagi pisau lagi. Pisau lagi dah. Tak boleh lah. Pisau jugalah Cik Min. Okey. Buang dia punya ni. Ha. Oh, tak nak kali ni lagi teruk. Dari tadi ni betul ni. Bisa ambil dah, Min? Dia buat. Ni. Tekan boleh? Ha, tengok. Sikit dia mati. Kita racun ke? Ni? Beza dengan orang perempuan yang orang jadi tanggap. Habis dah kot? Dia sangkut? Okey, ha, kena turun sana. Sebelah sana, tak boleh sebelah sini. Bahaya, kesian kat dia. Freedom! Ni dia. Okey. Jadi. Ah. Dekat sikit. Ni dia main buat ni. Hello.